Jauh di dalam hutan tebal Borneo, lahirnya satu legasi yang cukup digeruni, Sarawak Rangers. Hari ini, jom kita selami kisah mereka, sebuah pasukan yang namanya tu sendiri dah sinonim dengan keberanian. Agi hidup, agi ngelaban. Maksudnya, selagi hidup, selagi melawan. Fu, ini bukan sekadar moto biasa tau. Ia adalah falsafah hidup jiwa pahlawan-pahlawan Iban dan Dayak yang menjadi tulang belakang Sarawak Rangers dan semangat inilah yang akan kita rungkai dalam kupasan kali ini. Tapi kan, kisah mereka ni tak bermula di medan perang yang gah pun. Cuba bayangkan, pasukan elit yang kita kenal ni asalnya cuma sekumpulan kecil pengawal kubu. Ya, pengawal kubu je pada abad ke-19 ditugaskan untuk jaga keamanan di bawah pemerintahan Raja Putih Brok. Pemulaan yang sangat sederhana kan? Perjalanan mereka ni merentasi tiga era yang sangat berbeza dan setiap era ni membentuk mereka dengan cara yang unik. Mula dari zaman Raja Brooke, kemudian melalui kancah darurat di bawah British, sampailah akhirnya menjadi sebahagian daripada tentera Malaysia moden. Jom kita lihat macam mana mereka berevolusi. Okey, kita mulakan dulu dengan era Brooke. Di sinilah, di dalam hutan belantara Sarawak yang penuh cabaran tu, asas kepakaran mereka ditempa. Dari pengawal biasa, mereka diubah menjadi pakar hutan yang sangat digeruni. Di bawah Raja Putih, peranan mereka ni jauh lebih luas daripada sekadar askar. Mereka ni macam polis sempadan, pengawal pedalaman, pakar menjejak musuh, operasi anti lanun, malah mematahkan pemberontakan. Boleh kata mereka lah mata dan telinga raja, tulang belakang yang memastikan Sarawak sentiasa aman. Jadi dari mana datangnya kehebatan orang ni? Ha, jawapannya ada pada pahlawan-pahlawan pribumi Iban dan Dayak. Korang mungkin pernah dengar tradisi headhunters yang mengerunkan tu kan? Mereka lah orangnya. Keberanian dan kemahiran hidup di hutan tu memang tak ada tandingan. Boleh kata, mereka lah DNA sebenar Sarawak Rangers. Sekarang, kita beralih ke fasa yang paling ikonik dalam sejarah mereka. Zaman darurat tanah Melayu. Inilah medan ujian terhebat yang mengukir nama Sarawak Rangers dalam sejarah ketenteraan dunia. Okey, antara tahun 1948 hingga 1960, tanah Melayu masa itu dicengkam oleh pemberontakan komunis. Dan medan perangnya? hutan tebal kita ni lah yang dah jadi macam kubur musuh. Pihak British sedar, tentera konvensional mereka memang suka nak tandingi musuh di laman sendiri. Jadi, mereka perlukan pakar, seseorang yang anggap hutan tu sebagai rumah. Dan di sinilah Sarawak Rangers betul-betul jadi legenda. Mereka bukan sekadar menjejak. Mereka membaca hutan tu macam kita baca buku. Setiap ranting patah, setiap daun yang beralih ada maknanya. Serangan hendak mereka senyap dan membawa maut. Bagi penganas komunis, mereka ni macam hantu hutan, tak nampak tapi amat dirasai kehadirannya. Kehebatan mereka ni sampai dapat pengiktirafan tertinggi. Sir Gerald Templer, orang yang bertanggungjawab untuk menamatkan darurat, menggelar mereka pasukan terbaik di dunia. Ini bukan pujian biasa, kawan-kawan. Ini adalah satu pengakuan daripada komander tertinggi yang tanpa pahlawan dari Sarawak ni, darurat mungkin tak akan dapat dimenangi. Jadi apa yang jadi pada mereka lepas era kolonial berakhir legasi mereka tak terkubur tau sebaliknya ia berkembang dan diabadikan dalam sebuah rejimen yang kita semua hormati sehingga ke hari ini Proses peralihan ini sangat bersejarah. Bila Malaysia ditubuhkan pada tahun 1963, Sarawak Rangers secara rasmi diserahkan kepada tentera darat Malaysia. Mereka tak dibubarkan. Sebaliknya, mereka menjadi teras nukleus kepada Batalion Pertama Regimen Ranger Diraja. DNA pahlawan hutan itu kini mengalir dalam sebuah regimen moden sebuah pasukan tu jadi legenda bukan hanya kerana sejarahnya, tapi kerana wira-wiranya. Jom kita kenali beberapa individu luar biasa yang keberaniannya menjadi lambang semangat Sarawak Rangers. Antara nama yang paling gah dalam sejarah mereka ialah seorang Sarjan Iban yang keberaniannya semasa darurat tanah Melayu tu dah jadi macam sebuah epik. Namanya Datuk Awang Rawing. Atas keberaniannya, beliau dianugerahkan George Cross, anugerah keberanian tertinggi UK yang setaraf dengan Victoria Cross. Cuba bayangkan, dalam satu pertempuran sengit, walaupun dah cedera parah, beliau tetap berjuang untuk melindungi rakan-rakannya. Itulah tahap keberanian yang kita bicarakan. Seorang lagi pahlawan ikonik ialah pegawai Warang satu bersara Kanang Anak Langkau. Beliau memulakan kejayaannya sebagai seorang Sarawak Ranger sebelum meneruskan khidmat yang sangat cemerlang dalam Regiment Ranger Diraja. Beliau ni satu-satunya anggota tentera Malaysia yang pernah dianugerahkan dua pingat kegagahan tertinggi negara, Seri Pahlawan Gagah Perkasa dan juga Pingat Gagah Berani. Inilah bukti hidup yang semangat pahlawan Sarawak Rangers tu bukan saja tak pudah, malah terus membara dalam generasi penerus. Dan akhirnya, kita kembali semula kepada motor keramat ni. Agi hidup agi ngelaban. Ia macam benang emas yang mengikat pahlawan dulu, kini dan selamanya. Ia adalah denyut nadi Rajimen Ranger Diraja, satu warisan abadi dari Sarawak Rangers. Ini membawa kita kepada satu persoalan akhir yang menarik untuk kita renungkan. Macam mana semangat pahlawan dari sebuah suku kaum boleh terus hidup dan berkembang dalam sebuah pasukan tentera yang moden? Legasi Sarawak Rangers dah pun memberikan kita jawapannya.